Alhamdulillah minasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, hari ini saya akan uh, go through pada nota digital etik. Uh, dan untuk video ni, ini adalah video yang bahagian pertama digital etik part 1. So saya menggunakan nota digital etik oleh Puan Anissa lah. Okay. So kita tengok dulu pada bahagian yang pertama. Tu kita akan membincangkan tentang konsep of digital etik okay, konsep etika digital. Dalam bahagian pertama ni dia akan bincangkan tentang nak describe the concept of digital ethic. Dan yang kedua kita akan tengok show digital ethic issue. Isu-isu yang ber berkaitan dengan etika digital dalam e-access atau e-capaian, e-literate ataupun e-celik, e-safety ataupun e-keselamatan dan e-rule, e-peraturan. Okey Pertama, kita tengok dulu tentang introduction atau pengenalan tentang digital ethic. In today's digital world, we can act online effect both our personal and work life. Okay, the internet connect people from different culture, making it important to understand proper behavior in digital space. Okay, ini tentang ni lah, uh, pengenalan tentang digital ethic. Dan seterusnya kita tengok terus kepada apakah yang dikatakan sebagai digital ethic. What is digital ethic? Digital ethic Ataupun dipanggil netiquette Is a set of guidelines Satu garis panduan Satu garis panduan Satu peraturan For respect uh, Respectful Atau untuk satu Tindakan selalu hormat-hormati Kan berbuat baik Dan juga responsible behaviour Satu tindakan Ataupun satu uh, sifat Bertanggungjawab Apabila Interacting online Semasa kita sedang berada Di atas talian okay, eh, satu macam set up aturan lah yang di mana yang uh, menikat kita ni supaya kita walaupun kita bukan face to face dengan someone kita masih ada lagi satu peraturan yang mengikat kita supaya bertindak ataupun bersifat secara wajar lah, dengan orang lain. It includes rule of proper communication. Ini termasuklah tentang peraturan bagaimana kita nak berkomunikasi secara lebih proper be respect for privacy menghormati uh, hak dan uh, privasi orang lain security practice and following platform guidelines to ensure a safe friendly digital environment okey itu dia so mengapa digital ethic ni penting what why digital ethic are important kenapa penting yang pertama, kita nak dia mewujudkan create positif online space. Okay, kita nak satu persekitaran yang positif lah dalam ruangan online ni. Bukan saja macam kita berubah secara individu dengan orang biasa. Kita mewujudkan satu persekitaran yang baik. Tetapi juga dalam masa yang sama, macam dalam masa apa ni, dalam masa kita ber ada di atas talian, kita juga mewujudkan satu kawasan atau positive space yang positif. Okey, yang kedua, kenapa kepentingan digital etik ni ialah untuk kita mengelakkan konflik, prevents konflik, mengelakkan konflik, mengelakkan pergaduhan dan sebagainya. So, ini adalah sifat cepat dah. Okey, yang ketiga, ensure safety. Kita nak memastikan keselamatan. Okey, following security and privacy guideline, keep users safer from cyber threat. Uh, untuk sebagai satu untuk menjagalah, menjaga pengguna selamat daripada ancaman cyber ataupun salah guna uh, information ataupun maklumat. Yang keempat ialah kita untuk support inclusivity. Okay. Kita etik help everyone feel respect. Uh, etika di sini juga akan menjadikan semua orang akan rasa dirinya selamatlah bila berhubung dalam cyber. Less of their background. Okey, Tak mana digital ethic ni diperlukan? Okey, yang pertama sekali post on commerce yang paling paling popular sekali ialah di dalam social media lah. Okey, kita kena being respect ah uh, respectful in comment. Dalam masa menulis komen, membuat post ataupun buat apa sajalah ataupun kita DM orang lain pastikan kita mempunyai satu sifat dan diri menghormati. Okey, Masa orang meluahkan satu perkara Letak satu post Masa kita nak komen tu Kita kena sentiasa fikir Adakah komen kita itu akan Memberi kesan kepada uh, Tukang post yang asalnya Ataupun pelain-pelain pembaca So kita kena hati-hati letak -hati sini okay. Yang kedua Dalam online learning Online learning ni respecting other opinion Maknanya kita menghormati lah macam kita buat dengan online study ni. Maknanya ada orang lain bagi pendapat ke apa ke. Kita kena menghormati pendapat mereka. Dan tidak menyampuk lah semasa dia sedang mengeluarkan pendapat. Kita janganlah menyampuk. Okay. Dengar bagi habis. Kemudian bila dah settle, barulah kita mengeluarkan pendapat kita pula. Okay. Dan hati-hati dengan penggunaan bahasa yang kita gunakan. Maksudnya kita ni lah, berhujar dan sebagainya. Okey, uh, pastikan bahasa kita tu macam tak terlalu keras dan sebagainya. Okey, seterusnya email and messages. Okey, kita kena mesti gunakan clear, polite language. Maknanya gunakan bahasa yang jelas. Okey, dalam gunakan bengkuk bahasa yang sopan lah. Okey, kita berkurusan dengan email ni. Okey, uh, terutama sekali ni semasa kita buat apa ni secara profesional. Okey. Yang keempat ialah dalam situasi kita gaming ataupun streaming lah Masa main game gunalah jagalah bahasa yang seeloknya Jangan menggunakan backword sejarah dan sebagainya lah Semasa main game dan kita respect pada orang lain Kalau kita nak orang lain respect kita Kita lah kena seharusnya kena respect orang lain terlebih dahulu okey seterusnya siapa yang sepatutnya praktis digital ethic ni. Nah, siapa? Okay. Rupanya siapa siapa? Okey, depannya semua sekali lah. Siapa-siapa saja yang menggunakan internet seharusnya mengamalkan digital ethic ni. Student, profesional, content creator ataupun gamer semua sekali lah. Siapa yang menggunakan alam maya ni perlulah mempunyai satu dipanggil digital ethic. Editor. Okey. Seterusnya bagaimana? nak mengamalkan digital ethic ni. Yang pertama, kita kena be polite and respectful lah. Kena ada satu first lah, respect-respect. Pada respect. mula tadi pun dah bincang pasal respect. So, kena ada satu sifat dalam diri menghormati orang lain. Okay, interact with others online in the same respectful manner you will be face to face to face. Sama macam kita berhadapan dengan orang lain. Macam mana kita cakap dengan orang depan kita. Macam itulah kita bawa perangai ni dalam cyber. Okay, jangan menggunakan saya cakap tadi lah macam menggunakan backward dan sebagainya menggunakan bahasa-bahasa wicah -bahasa ke apa ke macam tu lah okay, yang kedua kita kena Okay, protect privacy Ah uh, don't share personal or sensitive information without permission macam kita kongsikan tak tak boleh kita kongsikan maklumat orang lain dalam dalam online ni contohnya kita leakkan alamat nombor telefon ke apa ke ah uh, dalam komen-komen orang tu jadi tak, tak elok lah sebenarnya macam tu Okay, uh, tanpa permission daripada orang lain. Maknanya tuan punya maklumat tu. Kita tak boleh share. Yang ketiga, kita kena think before you post. Maknanya kita sebelum kita nak tekan post, tekan enter dan sebagainya, kita kena fikir dahulu masak-masak. Uh, saya dah beritahu tadi dah. Bagaimana adakah post kita tu sesuai Adakah post kita itu tak mendatangkan kesan kepada kiri kita ataupun orang lain? Adakah post kita itu akan mengundang kecaman pada kita? Adakah post kita itu akan mengundang kecaman pada orang? Ataupun boleh menyebabkan kacau bilau? Lah. Jadi think before you post anything or comment ke apa ke ataupun buat post baru. Yang keempat, kita kena follow rules and guidelines kita kena mengikut segala peraturan dan garis panduan lah. Okay. Yang kelima, be mindful of security. Okay. Yang ni kita guna gunakan uh, strong password. Okay. Cara nak set password ni adalah banyak dalam dalam apa? Dalam YouTube pun, uh, dalam Google pun banyak. Kita pasal bagaimana nak setting password yang kuat. Okay. Campuran huruf besar, huruf kecil, simbol dengan underscore dan sebagainya. So kita gunakan strong password lah. Dan kita kena avoid suspicious link lah. Link-link yang rasa macam menimbulkan syak wasangka ni kita elakkan lah. Okay, jangan klik link sembarangan. Nampak link saja semua so, kita nak klik. Okay, seterusnya kita akan masuk kepada e-access, e-literate, e-safety dan juga e-rule. Okay, masuk e-access ataupun e-capaian. Okay, Access ni definition ni seperti uh, Refer kepada Kita nak memastikan supaya Everyone Setiap orang lah Mempunyai equal access Mempunyai uh, Capaian yang sama rata Nak capai apa? Capai Digital technology okay. Capai katakan Katakan internet sekarang ni Semua orang kena dapat internet Sebab apa kita punya Pembelajaran pun pakai internet Kita punya urusan kerajaan pun pakai internet so kita kena pastikan semua orang mendapat akses peluang mengakses peluang mencapai yang sama okey ah, tanpa regardless ni tanpa kita tengok kepada sosioekonomi dia ah dia T15 di ke dia B apa M berapa ke B berapa ke semua kena dapat benda tu ataupun Tengok pula dari segi physical abilities Orang tu okay you Ataupun orang yang sempurna lah Ataupun lokasi dia okay. Lokasi dia Okay uh, For example. example Contohnya macam mobile apps Kita nak pastikan Aplikasi Yang terbina dan sebagainya ni Mudah untuk di navigate Navigate, navigate ni untuk melayari lah Semua orang lah Walaupun orang ni Mana boleh faham Dia punya ni Tak terlalu susah apa nak klik sini ke nak masuk susah kan jadi memudahkan okey memudahkan OKU juga jugalah uh, kemudian kepada public digital service okey ini untuk especially untuk kerajaan lah yang menggunakan app sebagainya okey uh, maknanya dia punya uh, web tu boleh dilayari oleh semua lah kena ada bahasa kan kena ada setting bahasa english atau, tak perlu tak guna bahasa Inggeris saja apa keupayaan Uh, tak semua orang yang boleh capai dalam bahasa Inggeris. Okay. okay. yang kedua kita tengok e-literacy ataupun e Okay, definisi dia, literacy is ability uh, to use digital tool effectively and responsibility. Maksudnya uh, illiterate ni maknanya uh, e Kalau kita dulu kan kita panggil chalik buruk kan. Kita nak menggunakan digital tools secara lebih efektif, berkesan dan juga secara bertanggungjawab. Okay, including termasuklah dengan cara memahami bagaimana untuk mencari, untuk menilai dan untuk berkongsi maklumat dalam secara online. Okay, ini maksud ini tu, maknanya fahamlah. Kalau dulu kita panggil apa nama ni? Buta huruf. Orang yang tak tahu membaca. Ha, sekarang panggil buta IT lah. Buta IT maknanya tak pandai. Dia boleh baca tapi tak pandai nak mengendalikan maklumat dalam komputer ataupun menggunakan peralatan device okay, berkaitan dengan komputer dan internet. okay. So ini ini masalah kadang ada masalah juga lah tentang definisi. Okay, contoh kat sini uh, online learning. Okay, teach student how to research effectively. Okay, cara nak belajar ajar student cara nak ni cara nak buat uh, kajian secara lebih berkesan recognize credible sources okay, nak cari sumber-sumber uh, yang lebih credible dan menjauhi plagiarism okay, menjauhi plagiat-plagiat ni macam meniru lah okay. okay. seterusnya uh, dalam sosial media pula kita nak educate user kita nak mendidik pengguna dalam menjauhi mengelakkan avoiding misinformation okay, salah, maklumat, salah maklumat dan sebagainya dan menggunakan privacy setting lah setting kita punya ni. Okey itu dalam sosial media. Itu dalam bahagian e literacy. Okey, seterusnya kita tengok nombor tiga, e, bukan e-access eh. sebenarnya ialah e-safety. Okey, e-safety. E-safety uh, involve, okey, involve practicing safe behavior okey, ah uh, online dan protecting oneself and other from online risk. Okey, satu e-safety ni ah uh, satu bentuk ah uh, practicing kita mengamalkan satu sifat sentiasa berhati-hati Aa, semasa berada dalam maya lah dalam dalam atas talian ni dan untuk menyelamatkanlah kita daripada sebarang risiko dalam atas talian seperti cyber bullying okey cyber bully. phishing Aa, phishing macam mancing lah mancing mangsa okey phishing scam dan identity theft lah kecurian identiti contoh kat sini diberi dalam sosial media kita nak kena implement Uh, privacy setting. Okay, macam kita nak buka apa ni social media ni, kita kena ada two step lah. Maksudnya kita kalau kita buka kita punya social media dekat tempat lain, uh, mungkin dia akan minta ada satu langkah keselamatan lain dah. Okay, monitor content dan educate user from uh, on cyber bully. Kita nak melindungi uh, apa ni pengguna daripada menjadi mangsa cyber bully dan juga pemangsa. Uh, okay, kita tunggu lah. Selamatkan. Okey, yang kedua, uh, contoh kedua ialah online shopping. Online shopping ni uh, encourage, secure payment. Okey, online shopping ni melibatkan nilah lah, uh, lagi nilah lah sebabkan melibatkan kewangan. Uh, biasanya pembayaran melalui online shopping ni, uh, kita biasanya kita gunakan uh, debit card, iaitu bank kita, uh, credit card pun juga dari bank dan juga e-wallet. Jadi kat sini bagaimana nak, uh, mendidik pengguna supaya betul-betul uh, uh, menjaga tentang apa ni secure payment ni okey uh, dan beli dekat web yang betul bukannya fake punya web yang datangkan Shopee uh, J S H O P E E tu ada 3 E belakangnya uh, itu bukan fake punya bukan Shopee yang original lah uh, so kat situ boleh mengelakkan daripada laku kerugian lah. Uh, seterusnya, emails and messaging Train user, kita nak Mendidik pengguna, melatih Pengguna on avoiding Phishing scam, menjauhi Mengelakkan diri daripada Scam ni lah uh, Scam phishing Scam ni, dan Kita boleh kenal pasti Recognizing malicious content lah. Malicious content ni, mana content-content Yang boleh menyebabkan kita Terjerat dengan uh, cyber cyber crime ni okay. Okay. seterusnya e rules e -rules ialah e peraturan okay. refer kepada apa refer kepada following the rule and guideline of digital space boleh ulang tolay including respect copyright okay. kita nak uh, menghormati hak kita lah, hak uh, cipta kemudian adhering your the team of service and behaving respect respectfully on platform. Okay, contoh ni lah kat sini, rule Okay, social media follow platform rule. Maknanya setiap social media tu dia ada uh, peraturan dia sendiri. Uh, tu setengah kadang-kadang kita punya comment kena ban. Uh, kena kena remove. komen kita tu kena remove. Uh, ada certain benda lah yang rasanya mungkin ada orang lain yang telah report. Uh, mungkin disebabkan ni dan disiasat mungkin uh, mungkin dia lebih Dan kemungkinan kita punya akaun akan digantung mungkin selama satu hari, seminggu, sebulan dan sebagainya sebabkan kita misuse lah, kita, kita langgar kita punya peraturan. Peraturan tidak boleh katakan mengupload cerita ke ataupun berita-berita yang tak betul ataupun gambar-gambar yang tak dibenarkan untuk diupload. Okey, seterusnya kita tengok kepada uh, Digital Ethic Issue Isu-isu okay, yang berbangkit dalam E-Access, E-Literate, E-Safety dan E-Rule Okey, kita tengok pertama E-Access Issue antara isu yang dalam e capaian ni ialah Education Gap in Digital Access Iaitu jurang pendidikan dalam Digital Access Okey, dekat Malaysia ni digital divide affects student in rural area মানে huruf perkataan pendalaman lah. digital ni susah okay, ah uh, tak capai internet uh, di mana mereka struggle to keep up digital advancements in uh, education Okay, saya membawa contoh kepada case yang berlaku masa pkp lah tahun 2020-2021 tu ada yang dah viral kan pelajar yang melayari internet bukan untuk apa pun untuk menyiapkan assignment dia menyiapkan tugasan dia sampai kena panjat pokok lah kat sebuah negeri kan jadi kat situ disebabkan ni lah capaian internet di kawasan pedalaman yang kurang jadi pelajar struggle untuk ni. Eh, Sebab so apa masa tu PKP semua pembelajaran memang secara online lah. Kelas secara kerja pun dalam apa ni, work from home dan uh, student pun kena belajar kepada Google Google apa ni, Google Meet, Team dan sebagainya. Okay. Kita tengok digital ethic issue. Isu dia apa dalam ESS ni? Uh, the lack of e access widen the education gap as students with better internet and device have more opportunities to advance digitally while those in rural area risk being left behind. Okay. Um, uh, kawasan bandar tak ada masalah untuk mendapatkan akses internet ni. Tapi untuk kawasan kampung, biasalah uh, telco provider ni, uh, dia memikirkan Uh, adalah keuntungan kan kalau dia letak uh, 5G dekat area-area rural ni uh, jadi berapa ramai je yang akan dapat akses benda tu dan dapat kepulangan lebih baik dia banyakkan lagi kat kawasan-kawasan bandar lah kan uh, itu dia punya isu lah tapi insyaAllah uh, menjelang berapa ni kita akan dapat seluruh, seluruh menanjung Melanjung ataupun Sabah Sarawak ni mendapat liputan 5G dengan penuh lah. Okay kita tengok yang kedua illiterate issue dalam e issue e ni ialah phishing scam targeting online banking user okey jadi dia phishing scam apa scam ni in Malaysia have been on the rise right. maknanya kes-kes pening case kes -kes phishing scam ni sudah semakin lah dan target dia ialah melalui online banking apps dan juga servis many Malaysian receive fake email or SMS message asking them to click on the link and enter their banking information, which is then used for fraudulent activities. Saya nak rujuk satu kes, um, banyak kes lah sebenarnya ni. Tapi yang banyak kes ni ialah kes satu, dia hantar satu WhatsApp ke sini ya? untuk satu servis untuk mencuci rumah. Okay, mencuci rumah. Jadi dia hantarlah macam okey dia WhatsApp lah dia untuk khidmat servis cuci rumah dan pejabat. Okey. Jadi dia WhatsApp kemudian disuruh klik link tu untuk install apps. Apps tu ialah untuk uh, a apa ni macam nak tunjukkan a uh, dapatkan maklumat tentang customer. Kemudian nak dapatkan dia punya package-package dia untuk mencuci pejabat, cuci rumah. Kemudian buat pembayaran kat situ Okay Jadi yang sebenarnya Service tu tak ada Dan clear Bank Mangsa lah Dia punya account bank ni Mangsa clear lah Sebab apa Bila dah masukkan Segala pembayaran Iaitu masukkan Username, password Dan lagi pembayaran Mudah bagi mereka Untuk Jalan kerja lah Pasal kita dah bagi secara Orang cakap ni secara sukarela Maklumat tu Okay Okay Okay, apa isu dia? Okay, Limited digital literacy. Pada ni sini, pengetahuan teknologi digital ni terhad lah. Tak semua orang tahu benda tu sahih ke ataupun tak sahih. Benda tu palsu ke betul-betul. Okay. Dan terutama sekali di kalangan warga tua lah, elderly user, or oh, those new and online banking mana tu ataupun orang yang baru-baru saja dapat smartphone dapat boleh online banking ah okey orang, orang muda yang baru ada account bank online ni jadi dia tak tahu mengendalikan benda tu okey yang kesiannya pada macam warga emas lah ah, simpanannya dia banyak dan sebagainya boleh hilang sekelip mata okey dengan sebabkan satu sentuhan iaitu kita install saja satu apps yang boleh uh, habis lah maklumat dalam phone kita ni ditransfer kepada pihak scammer Okay. There a need for stronger education around identifying phishing scam. Maksudnya kat sini kita perlu satu ni lah, satu macam satu hebahan, satu uh, penerangan uh, bagi semua orang, bagi semua orang uh, tentang apa itu phishing scam sebenarnya bagaimana dia bertindak contoh-contohnya supaya orang lebih alert pada ni lebih alert lebih sentiasa berhati-hati dan sekali tindak tanduk eh okay, semasa menggunakan uh, online apa menggunakan online apps ni lah apa-apalah apps yang berkaitan dengan uh, ni eh terutama sekali apps Uh, biasanya Android lah benda ni kasi uh, jenis-jenis iPhone yang iPhone contohnya ni bagi contohnya dia susah kalau kita nak install apps app yang tidak apa ni tak lepas tak ada punya Play Store ni apa kan ya? Apple Store ni uh, jadi kat sini kena pandai-pandai lah jaga diri okay? kalau rasa apps tu tak macam tak secure janganlah install Okey, seterusnya kita tengok kepada e-safety issue. Okay, cyber bully. Cyber bullying among teenagers. Itu bully cyber di kalangan remaja. Okay, cyber bullying is a pre-level issue. Isu yang sekarang ni pun dia adalah kan. Okay, dulu bully biasa bully physical. Bully physical ni memang sakit lah kalau kena. Tapi cyber bullying ni boleh mental, boleh menyebabkan kematian. macam mana kematian tu? Okay, contoh ni kalau dalam social media, okay, dalam Instagram, Twitter, okay, aa, di mana student akan aa, might face, maknanya berhadapan dengan harassment atau bully, maknanya gangguan ataupun bully daripada orang yang kenal, orang juga orang yang tidak kita kenali. Contohnya lah, macam dia upload gambar dia kat situ. Okay, uh, dia mengharapkanlah gambar dia tu mendapat pujian tapi yang ada adalah kecaman daripada netizen lain. Ha. Jadi orang yang boleh menerima kecaman ni, jadi hati kering ni tak ada masalah lah. Okay, fine. Orang kecam-kecam lah. Itu tak ada apa. Tapi kalau orang yang katakan hati tisu ni, dia tak boleh terima kecaman. tu yang ada sampai kes bunuh diri. Okay. Kes yang... Kes pelajar apa? yang okay, sampai membunuh diri. Okey. Ah uh, lepas tu disebabkan benda macam nilah. Disebabkan oleh komen. Uh, bila dah seorang komen, ada uh, orang lain pun tambah tambah cerita, tambah apa, -apa ni, okay, macam tambah minyak lagi lah Menyedapkan komen tersebut sampai uh, yang tak boleh terima tu uh, menyebabkan sakit mental dan sampai bunuh diri. Okey, isu sini, ah uh, poor e safety practice amounting. Uh, who may not fully understand the impact of their action online. Okay, uh, sekarang cerita tentang mangsa dan juga pemangsa. Okay, Orang tak tahu ah uh, segala tindakan diri ah uh, mereka ni dalam online. Okay, yang katakan pemangsa ni uh, memang ni lah menggunakan apa dia punya panggil keyboard warrior ni untuk menghentam orang lain tak fikir pun orang lain macam mana dan tak fikir kesan daripada diri macam mana Okay, ha. dan benda ni boleh menyebabkan candy to emotional distress for victim. Okay, menyebabkan tekanan emosi kepada mangsa dan dan juga dia akan mempunyai long term effect dalam penyakit kesihatan mental dia. Ha. Dia kena macam dia dah settle pun tapi dia masih ingat lagi benda tu lah. Dia boleh forget apa? Ni? apa ni? Dia boleh tak boleh lupa benda yang ni. Dia boleh forget tapi not forget lah. Ha. Okay. This issue highlight the importance of educating youth on respecting others' privacy and practicing kindness online. Terusnya, kita tengok pada e-rule, e-peraturan, isu e-peraturan, illegal downloading of copyright content. Ini salah satu isu yang dapat dalam e-rule, iaitu uh, illegal downloading maknanya mendownload secara haram benda-benda yang ada hak cipta okey kalau kita nak download lagu lah kan yang paling mudah uh, yang free ada cara dia iaitu kita buka dekat YouTube uh, semua di YouTube kan gunakan email Google kita di YouTube kita pergi pada email studio apa, your, apa YouTube studio uh, Okay, okey kat situ kita ada audio library uh, yang tu kat situ muzik-muzik semua kita boleh gunakan untuk kita buat apa-apa lah dan video yang kita hasilkan daripada audio library tersebut bila kita upload ke Facebook, ke YouTube tak ada masalah tidak ada copyright content dan sebagainya sebab benda tu free lah ya. sekarang ni yang masalah ni ialah kita download benda yang punya hak cipta hak cipta terpelihara ni lah eh, banyak Sebenarnya kalau nak tengok movie ke, nak tengok apa ni? Ah ha, okay, nak tengok filem, movie atau drama dan sebagainya. Kita banyak yang inilah menawarkan site-site website -site -site yang tertentu. Apa ni? Ada yang apa ni? Download dekat Telegram. Okey. Ah ha, banyaklah macam macam lah. Boleh download dengan kaitan kita lah. Channel mana, channel mana, website mana. Okay, yang tu salah lah kalau saya cerita sekarang benda ni. Okay. ah uh, many people use unauthorized streaming. Okay. ah, uh, dia ada yang authorized streaming lah. maknanya kita boleh download tapi berbayar lah. Berbayar. Sekarang ni banyak yang unauthorized lah. Kita Sama sekali dalam channel-channel P -channel lah. telegram tu banyak dia punya topik tu. Okay. <coughs> Apa isu dia sini? Isu dia ialah Iru ni tidak sahaja efek kepada content creator. Kasihan kesian pada content creator eh, yang bertumpu lumos um, menghasilkan apa di lagu dan film sebagainya. Okay. Tapi telah dicuri. Dan okay, kesan benda ni bukan sahaja kepada content creator tapi juga kepada pengguna ah uh, ah uh, bila pengguna kenapa dia akan mendapat malware maknanya device dia ni akan dijangkiti oleh malware dan juga virus Okay uh, yang common ni dijumpai dalam site pirate site ni maknanya dalam cetak ni eh? uh, tempat-tempat cetak rompak semua ni uh, dia akan sembunyikan sekali dia macam free gift lah awak download satu ni awak akan dapat sekali benda ni ah uh, Okay, the practice of illegal download Undermine the important of respecting intellectual property. Maksudnya kita kena hormati juga IP, intellectual property. Okay, nah, dalam fair use lah. Ada fair use ni maknanya boleh ada setengah pun kita boleh gunakan. Okay, macam saya katakan tadi, ada certain audio dalam audio library tu boleh kita gunakan. Okay, dan tak ada masalah. Okay, uh, saya accept itu saja untuk Uh, bahagian pertama okey bahagian pertama dalam digital ethic kita tengok dia punya paling okey yeah, kita bincang yeah, tadi right. tentang uh, describe the call uh, concept of digital ethic dan kita teng tengok tentang digital ethic issue dalam e-access, e-literate, e, e, e dan e-rule. Okey, itu saja buat takat ini. Saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.